Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, saya sekarang ini berada di Pantai Murnian. Di kawasan di Pantai Murnian ini ada tanaman hitam. Di kawasan ini sesuai untuk perkhidmatan keluarga. Dapat gerai-gerai makan di tepi. Indah tak? Ada lagi 10? Lagi 10 lah. Lagi tak tahu yang otak lagi. Laksa 2. Laksa 2. Ais kacang ada? Tak ada. Tak ada? Haa, dia dah licikang dengan telur. Licikang satu. Okey. Okey, laksa 2. Okey, laksa 2.